Quadriceps. Oke, bagus. 20 detik. 20 detik. 20, 20. Senyumlah. Enak. Oke, 1 menit. Pasif. Hah? 1 menit. Satu kiri kanan, 1 menit. Dari segi lama, waduh. 20. 1 menit. 20. 10. 5. Oke, diagonal. Legenda. Hey, swimming pool. Hey. Estoy diciendo que allá. Nice,
Cam. Nachlo. Das da, spielt, spielt. Was ist das? Sampai di garis sana bila. Sama. Sama lah sama sama. Tumpunya yang sama. Sama sama. Yang lima. Come on!
biru, cepat biru, ambil jarak, jaraknya biru. Jaraknya biru. Lihat bola, lihat lawan. Lihat bola, lihat lawan. Trin. Pusatkan, tiga, terus. Kakak tengok tu dulu, satu kali. Jukri. Main ping, main ping, main sama ping. Ping, ping, play. Ya, ya. Ya. Aduh. Jangan keluar bolanya. Lepas lawan 6, Simon. Ya, tenang. Keluar, keluar. Jukri. Ya, bagus, biru. Biru. Okay. Kepin, biru. Biru.